Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Hari ini, sekarang macam dekat dalam grup, saya dalam proses untuk simplifykan trading setup. Yang mana sebenarnya trading setup ni dia menggunakan setup FVG ataupun nama panjang dia Fair Value Gap. Ianya sebahagian daripada trading terms yang diguna pakai oleh ICT, iaitu Inner Circle Trader, yang mana dia punya owner bukan Malaysia, orang luar negara. Nama dia Michael J. Hudson, Michael J. Huddleston. So sebenarnya dia punya trading setup ni ataupun dia punya terms ni terlampau banyak. Jadi kalau kata saya nak explain semua, saya takut nanti daripada kita boleh trade terus tak boleh trade. So based on experience, based on screen time yang saya dah faham, saya akan explain dekat sini. Jadi untuk kita yang ada dekat dalam group ni, kita fokus trade setup ni je. Time frame yang saya guna pakai untuk buat backtest ni adalah dekat M5. Pair yang diguna pakai hanyalah Euro USD sementara ni. Nanti saya akan buat backtest balik dekat pair-pair yang lain kalau kata ada permintaan. Sebab apa saya pakai M5? Sebab saya jenis yang tak suka position saya tu duduk dalam market lama-lama. Dan saya pun tak nak saya dengan screen time tu terlampau lama. So kalau kata macam M5 ni, dia cepat hit take profit, dia cepat hit stop loss. So either dia dah hit take profit ataupun dah hit stop loss, saya akan next trade, saya akan cari the next trading setup lah. Okay, seperti yang kita faham, trading setup, market session dalam trading dari 4. 3 yang utama, 2 yang wajib, dan 2 trading setup dan 2 trading session yang kita boleh ignore. Okay, yang pertama kita ada session Sydney, yang kedua kita ada sesi Tokyo, seterusnya sesi London dan sesi New York. Untuk Sydney dan Tokyo kita takkan guna pakai lah. Maksudnya kita nak filter out trading setup yang akan sidai kita punya position terlampau lama dalam market. Itu yang pertama. Dan yang keduanya, kita nak kurangkan kesalahan di dalam trade. Trading setup yang paling bagus based on experience saya tengok adalah sesi New York. London tu dia bukan tak bagus, dia still okay. Tapi kalau kata in terms of winning rate, untuk sesi New York dia boleh bagi 80 ke 90% winning rate. Untuk sesi London dia boleh bagi 60 ke 70% punya winning rate. So kat sini membawa maksud kalau kata kita fokus trade dekat London, kita still win, cumanya stop loss kita akan kena stop loss dahulu. Kalau kata nak dibandingkan dengan sesi New York, New York ni selalu dia banyak hit TP, dia jarang-jarang kena stop loss. Dan selalu apa yang akan berlaku adalah kena stop loss dekat London, cover dekat New York. Jarang ada situasi New York kena stop loss, cover dekat London. Jarang. Okay, yang itu adalah tentang market criteria lah. Okay,
Untuk backtest ni, time frame M5, sebelum buat recording tadi saya dah running, yang mana saya run setiap setup saya ambil entry. So daripada winning rate tadi kita dah win dalam 10%, dah tinggal 1+% lah. So dekat sini membawa maksud bukan semua setup kita perlu masuk entry tak. Okay, sekejap saya buka kat sini ya. Benda ni dia boleh besarkan macam ni lah. Okay, daripada 2 hari bulan 1 sampai tarikh 9 hari bulan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, lebih kurang dalam seminggu punya trade, dah ada 40 punya open position. So kalau kata kita filter out, kita filter daripada 40 ni based on trading session dan juga based on high winning rate ataupun high probability, mungkin kita akan dapat dalam 20 ataupun 15 trade. Okay, kenapa saya buat macam ni? Dekat sini saya nak tunjuk. Yang pertama, walaupun setup ni adalah setup high winning rate, dia tetap akan ada loss. Jadi setiap kali kita entry, pastikan kita trade dengan risiko yang kita sanggup rugi. Maksudnya dekat sini, kalau kata contoh untuk setiap trade kita pakai 1%, kalau kata kena stop loss kita akan rugi 1%. Kalau kata kita kena take profit, kita akan win 2%. So kalau kata contoh kita ada 10 trade, kita ambil lah winning rate 50-50, 50%. So kita akan rugi 50%, kita akan untung, kita akan rugi 5%, kita akan rugi 10%, kita akan win 20%. Yang mana dekat sini membawa maksud kita hanya win 5% sahaja, sebab risk reward kita adalah 1:2. Untuk risk reward 1:2, yang ini adalah minimum. Dan untuk jadikan ianya lebih high winning rate, kita boleh ambil 1:1. Tapi untuk long terms ataupun long run, kesihatan account tidak akan menjadi berapa baik sekiranya kita kena loss in the row. So that's why saya lagi suka minimum ambil 1:2 ataupun 1:1.5. Okay, tapi tak apa, benda tu kejap lagi kita akan explain dalam ni. Kita tengok dekat graph dulu. Tadi kita dah win sampai 11200, maksudnya kita dah win dekat 12%. So kalau based on statistik, absolute drawdown hanya 1.46%. Maximum drawdown, yang ni based on loss in the row, kita dah loss dekat 9.83%. Okay, maximum relative drawdown ni maksudnya loss in the row lah, maximum kena. So based on setup ni, loss in the row lebih kurang dah 9 kali lah. Okay, jadi sebagai seorang trader, sekiranya kita dah kena losing streak 10 kali berturut-turut, apa tindakan kita seterusnya? Adakah kita tak yakin dengan kita punya trading system, kita tukar lagi teknik yang lain? Ataupun kita masih lagi continue dengan mengharapkan probability tu follow balik seperti yang kita nak? Okay, macam saya cakap saya yakin dengan trading setup ni sebab saya dapat backtest, dan kebanyakan trader yang saya belajar
Yang ini teknik ni bukan teknik saya lah, based on pengalaman dan experience. Saya follow trader-trader yang dah berjaya dekat luar sana. Yang ni adalah teknik mereka yang saya dah simplify kan. Dia orang punya winning rate sangat tinggi. Jadi dengan mengikuti jejak mereka, insya-Allah kita pun boleh jadi macam mereka jugalah. Okey, jom kita terus masuk uh, untuk bahagian trade. Dan kita akan tengok macam mana uh, cara yang sepatutnya kita trade lah. Okey, kita akan continue ke hari yang baru. Hari ini adalah hari Isnin. Berapa hari bulannya dekat sini? 9 hari bulan 1 tahun 2023. Kita akan pergi ke hari Selasa, biar kita ada fresh start. Okay. So bila masuk hari yang baru, kita sentiasa akan bertanya 3 soalan ni lah. AO di mana, RSI di mana, dan di mana lokasi FVG. Okay, kalau tak tahu FVG tu apa, tak apa, kejap lagi saya akan masuk. Kalau tak tahu AO, ini adalah AO, ini adalah RSI. RSI kita akan pakai setup 13, AO setup default. Untuk dia punya level, kita akan pakai yang default sahaja, iaitu 30 dan juga 70. Okay, kalau kata daripada situasi sekarang yang semasa, AO berada di bawah, RSI pun berada berdekatan dengan 30. Ini membawa maksud kita sebenarnya nak mencari setup buy. Okey, kalau kata kita seorang trend trader, trade yang mengikut trend, kita akan mencari trend sell. Okey, macam dalam grup saya dah explain pasal indicator moving average. Okey, trend di bawah, moving average selepas breakout, dia akan retest balik di area tersebut dan sambung penurunan. Okay, bila mana kita dah sampai di level ni, kita akan cuba cari peluang untuk entry sell. Kalau nak pakai setup ikut trend pun tak ada masalah, tapi untuk setup ni ianya adalah melawan trend. Ada sebab dia, yang mana bila mana trend sedang berlaku, iaitu downtrend, okay, ini membawa maksud trader yang sedang sell akan letak stop loss ke atas. Okay, yang ni dia orang punya stop loss, yang ini dia orang punya stop loss, yang ini dia orang punya stop loss, yang ini dia orang punya stop loss. So bila mana ada stop loss di atas, stop loss ni akan bertukar kepada buy stop. Yang mana dalam trading ada orang yang nak trade breakout. Okay, diorang mengharapkan bila breakout ke atas, market akan pergi buy. Breakout ke atas, market pergi buy. Breakout ke atas, market pergi buy. So di kawasan buy stop akan ada stop loss sell. Jadi kawasan tersebut adalah kawasan yang mempunyai liquidity ataupun kawasan yang mempunyai value untuk trader yang nak buy dan juga untuk trader yang nak sell. Jadi kawasan liquidity ni adalah kita panggil liquidity pool ataupun kolam liquidity, yang mana ada order yang dah diletak di kawasan tersebut cuma belum trigger lagi. Jadi kita faham dalam trading ada, kita sebut institutional trader ataupun trader yang mempunyai capital yang sangat besar, dana yang sangat banyak. Diorang ada duit yang banyak, tapi diorang
tak boleh nak move the market sekiranya tak ada liquidity. Dan kebanyakan retailers, diorang ni nak follow trader yang ada duit yang besar, tapi diorang tak mampu untuk menggerakkan market. So, dalam konsep supply dan juga demand, dekat mana ada permintaan dan penawaran yang tinggi, price akan push ke kawasan tersebut dan seterusnya akan bergerak ke direction yang sebenar. Okay, sebagai contoh, okay, bila mana ada liquidity dekat atas, kita akan expect mungkin market akan makan dulu stop loss, trader yang sell, hit pending order, market yang buy, trader yang buy. Yang mana trader yang buy tadi mungkin akan letak stop loss kat bawah, trader yang sell dah kena stop loss, market move balik, sambung perjalanan untuk turun. So, siapa yang ride market bersama-sama institutional trader, mereka akan win. Siapa yang dah letak stop loss awal, mengharapkan market breakout, diorang akan diliquidate, yang mana posisi mereka akan rugi dan menjadi fuel untuk institutional trader. Okay, harap jelas ya. Jadi bila ada liquidity dekat atas, kita faham price akan cuba move ke atas untuk ambil liquidity yang tersembunyi tadi tu. Jadi kita akan ambil peluang bersama-sama jerung yang nak buy ataupun yang nak mencari liquidity tadilah. So that's why saya kurang mengambil setup ikut trend, tapi saya lebih mengambil setup lawan trend. Saya akan ikut trend sekiranya saya jumpa double top. Okay, macam contoh ini adalah double top. Saya takkan sell di sini, tapi saya akan sell atas sedikit dan ikut balik trend. Saya akan buat setup, saya akan tunggu setup yang macam tu lah sekiranya saya nak ikut trend. Sekiranya tidak, 70 ke 80% saya punya trading adalah melawan trend. Sebab saya hanya nak scalping, saya hanya nak mencari sedikit peluang untuk market retrace. Okey, jom kita sambung. Harap faham ya. Kalau kata tak faham, nanti boleh bertanya dekat dalam grup. Video ni nanti saya akan publikkan di YouTube lah. Semoga bermanfaat juga untuk trader-trader baru yang lain. Okey. Jadi kita dah tahu kebanyakan trader akan ikut trend. Okey, diorang akan sell, tapi kita nak mencari peluang buy. Dekat mana lokasi fair value gap? Okey, fair value gap adalah saya panggil lubang lah, senang ya. Lubang ataupun ruang yang terbentuk daripada pergerakan market yang laju, ataupun ruangan yang terbentuk daripada ruangan yang terbentuk daripada 3 bentuk candle. Candle pertama, candle kedua, candle ketiga. Ini adalah dia punya ruang. Okay, selalunya ruangan ini price akan ayatnya adalah balance. Okay, bila price buat satu pergerakan dan besar meninggalkan satu ruang di sini, price akan balance balik ke ruangan tersebut
dan menyambung arah. Secara teorinya begitu. Akan tetapi, disebabkan kita nak buy, kita akan guna ruangan ini untuk breakout, yang mana kita dah tahu market berada di bawah, masih downtrend dengan menggunakan AO dan juga RSI. Jadi saya nak mencari peluang untuk buy, yang mana saya akan menunggu ada satu candle buy yang break level ini, dan saya akan entry buy lah. Dan dalam keadaan market sedang membuat penurunan, saya akan mencari fair value gap yang terbaru. Sebagai contoh di kawasan ni, juga untuk mencari peluang buy, sebab market sedang membuat penurunan. Okey, jadi apa yang kita boleh lihat di candle yang seterusnya, price masih lagi respect level ini, dan kita masih belum ada peluang untuk entry. Dan selepas dia buat breakout macam ni, inilah kita punya peluang entry. Okey, akan ada satu keadaan bila price buat breakout, sekiranya price tu breakout dan terus sampai di high, kita tak akan gunakan setup ni untuk entry. Sebab ini adalah setup yang high risk, yang mana dia tak ada bagi ruang macam sekarang ni untuk kita ambil peluang movement ke take profit. Bila dalam keadaan yang sekarang ni, ianya memberi maksud, okey, kalau kata kita entry kat sini, inilah ruangan untuk kita take profit, ataupun inilah ruangan yang kita boleh mengharapkan price akan move untuk bagi profit dekat kita. So, katakan kita buy, okay, stop loss kita di bawah, take profit kita di atas. Okay, paling high lah, yang mana yang ini dia bagi dekat kita lebih kurang 1 nisbah 1.2.